On kereta ready, try buka aircon. So nak tahu simple je, kalau kata AC dia menyala, AC dia blinking, maknanya compressor tak jalan. AC blinking. Ha, lampu AC akan blinking biasanya. Kalau compressor tak jalan. So, maknanya sistem dia tak ada error. Sistem aircon tak ada error. So sekarang ni kita nak check kenapa dia tak ada. Tak sejuk. So kalau kata biasa AC blinking, so bermakna boleh jadi gas tak cukup, pressure switch problem, pressure switch channel problem, boleh jadi compressor tak jalan. Sekarang ni so dalam tak ada error tapi aircon tak sejuk. So kita akan mula mencari punca dia. So sekarang ni anda perasan, apa yang anda perasan yang berlaku kat kereta ni? Ada satu benda, aircon tengah running tapi ada satu benda tak jalan. Kipas. Okay, so sekarang fan tak jalan tapi aircon on. So cuba cari fan relay. Cuba kita verify fan relay ni hidup ke tak. Cuba cari fuse fan dulu. Ada tak fuse fan? Okay, fan relay dah jumpa. Warna biru ni. Okay, mana fuse untuk kipas je? Fuse. Ah, cari. Seorang cari fuse kipas je. Tak apa. Okay, kalau tak nampak. Okay, siapa mata tak nampak kan? Saya bagi satu trik yang paling mudah. Paling senang. Jangan ambil gambar. Google. Jangan Google. Jangan pakai phone. Zoom pakai phone. Nampak tak? Phone canggih boleh. Pun biasa pun boleh. So kita zoom. Bila kita zoom, kita nampak lebih clear. Loko, nampak? Pakai phone pun. Ha, kalau siapa tak nampak, boleh pakai phone. Adakah fuse ni putus? Cuba cek. Buka, tarik. Okay, sekejap. Off aircon dulu. Ya, 30 amp. Warna pink tu. Okay, off dulu. Okay, cuba cabut. Ada alat dia tu. Ada warna putih tu. Mana? Ada cap. Bukan. Ini tu jam start. Ini jam start. Sekejap. Tak boleh, besar. Motor tu besar. Ini untuk jabut fuse je. Ini fuse besar. Ini bukan fuse. Itu pakai ni. Jangan rosakkan fuse ya. Kereta running ni. HV ya? Dia punya compressor. Ha? HV. Toyota semua HV. Dalam. Amo tu. Slow. Come on. Ya, sekarang ni compressor tak jalan. Compressor jalan tapi kalau compressor tak jalan, mesti blinking AC. Betul tak? So sekarang ni kita detect fan tak jalan. Maknanya biasanya kalau kereta Jepun, kita on aircon, automatik fan akan jalan, betul? Oi. Kalau Continental lain. Conti dia, kita on aircon dia tak jalan fan dulu. Sistem akan running dulu. Bila high side naik cukup pressure baru dia akan on. Ni basic refrigerant cycle. So dia ada tengok. Dia ada screwdriver. Yap, so slow. Ha, tak apa, susah ambil masa. Tak ada masalah. Kita banyak masa. Sehari boleh buat kereta ni. Tak ada masalah. Tak boleh dia kopik tepi tu. Tak boleh. Buka tu ke? Kepik. Kena guna screwdriver kecil. Kat motor tu ada. Dah kipas. Daripada fuse bagaimana? Motor tu hujung. Tengah-tengah dia seorang. Siu. Relay. Betul. Relay. Fuse dia kena ada relay. Relay baru dia akan onkan current ke? Okey, relay akan on macam mana? Daripada ECU, betul? So ECU hantar command, baru dia akan on. Sebab saya tutup aircon. So bermakna tak ada. Kita boleh buat lagi satu test sebenarnya. Kat sini, kita cabut, kita boleh check api kat sini. Ya, betul. Betul? Tapi kita tak check api lagi kan? Tak apa, kita skip dulu. Kita skip dulu, kita check relay. Macam mana check relay hidup ke tak? Sekejap, saya on sistem balik. Tadi saya on. Relay baru. So sekarang ni sistem hidup. Macam mana nak tahu relay ni hidup ke tak? Dengar. Agak-agak. Okay, cuba try. Buat dengar. Saya off on balik. Rasa. Rasa. Saya off on balik. Rasa dengan lidah. Ada tak? Saya off. Rasa steam tak?
Ada tak sampai, hilang dia rasa. Floating. Rasa honi lah, Honi floating. Okay, sekarang ni katalah kita tak ada alat. Cara paling bodoh kita nak test. Tukar. Tapi cara ni memang menjadi lah. Orang aircon memang dah kenal lah cara ni. Yang orang ni biasa mengajar aircon dah senyum dekat belakang dah. Derek. Tak payah Derek. Ambil yang lain. Sakit ganti ambil lain. Ambil ni. Ganti yang lain. Tak payah? Tukar. Balikkan. Bila kita touch, dia akan bunyi ketik. Dia akan bunyi. Tak ada. Ah, dengar. Ada. Oh, okey. Ya, boleh dengar. Lain sekali. Okey. Dekat sikit ya. Ada. Okay, pik. Ada pik. Dia ialah, okey. Contact tu. Yang 3087 tu dia akan klik. So nak tahu dia kat mana? Simple je. Tengok dia berdiri ni boleh tahu dah. Mana satu kaki dia? Kaki besar. Mana satu kaki yang untuk kipas, mana satu kaki yang untuk signal on off? Yang besar. Agak-agak. Besar kipas. Okey. Yang kecil ni? Okey, paling senanglah. 3087. 8586. So yang kat sini kita abaikan dulu. Sebab kita tahu relay ni hidup. Sekarang ni kat sini. Besar. Ada api tak? Macam cara nak check? So paling simple kita multimeter. Continuity. Tak, multimeter. Kita check voltage dulu. Voltage. Check voltage dulu. Dekat kaki. Tak, wayar ni lah. Fan lah. Haa. Ada power lah. Tak, check power. Ini kena gerau ni. Kaki mana tu? So 14. Ada. So maknanya? Ya, 14. Ada. Yelah sebab sistem tengah running. Oh. Bila sistem hidup, bermakna 14. Oh. Charging tengah on. Kalau sistem off, kita check relay saja, maknanya 12. Betul? So maknanya sistem tengah charging. So so maknanya sini tak putus. Supply ada, maknanya supply dari sini sampai ke sini. Betul tak? Logik tak? So nampak? So tak payah check supply kat sini. Check sini terus. So sekarang bermakna relay pun hidup. Okay, relay hidup. So lepas ni kita nak buat apa? Check motor. Kipas. Macam mana kita check kipas? Sebab ni ada lagi satu benda antara tengah. Check wire. Input dekat kipas. Ha? Connector. Okay, connector. Okay, sekarang ni dia satu benda lagi. Okay, so kita pasang balik relay. Check. Okay, kejap eh. Satu minit. Saya cari balik mana benda saya letak. Benda tu kawal speed biasanya. Resistor untuk kipas. Dia sama fungsi. Ha, cut out tu bahasa orang lama. Ha, orang lama akan panggil cut out. Ni adalah resistor. Sama juga macam blower motor. Ada blower resistor, betul? So untuk kawal speed 1, 2, 3. So nampak? Ini adalah biasanya nak output untuk fan. Kita logik lah. Sebab kalau kita tengok apa sini. Okay, ini nak nampak datang daripada luar. Yang fan bawah. Kau tengok betul tak? Resistor dia duduk macam ni. Ya, betul. Mana? Tak nampak? Ni nampak? Ini yang silver ni. Ni silver. So, benda ni ada. So, macam mana kita tahu? Ada api keluar tak? So, cari soket kipas. Alah, hai. Tem ni pula kena hidup. Sekejap pagi ni mati dulu. So, seorang cuba cabut fan punya soket. Oh, ni tak tadi tu. Ya, ni duduk macam ni. Daripada relay ke sini dulu. Ya. Ke motor. Ya, betul. Fan output. Fan output ke fan. Output daripada ni out ke fan. Maksudnya input ke fan lah. Dah. Okey, dah. So, kita akan check pin dekat sini. Dia ada voltage ke tak? Sebab sini tak boleh check dah. Ini ke kipas tu. So, antara sini dua. Pin dua. Ada voltage ke tak? Okey, so. Satu saya akan ground kan. Saya pegang ground. Ada 12 tak? Mana tu? Lagi nak tengok ni. Tak nampak. Lubang tak. Salah jotok tu loko. Bawa balik lah loko. Kat mana cucuk kalau sini? Antara pin ni atau pin ni? Antara dua pin. Satu akan jadi ground, satu akan jadi positif. Antara A atau B. Yang ni ke kipas. Ke kipas. Ni out daripada benda ni. In adalah dia. Okey, 14. Oi, nampak aku. So, apa maknanya? Ada. Api lalu awal. Maknanya api masuk benda ni, dia keluar. Tapi kipas tak hidup. So, konklusinya apa yang rosak? Motor. Kipas motor.
Yeah. Sebenarnya lepas sebelum mula pun kita nak check dah. Dah check dah. Cuma nak ialah practical kan. Kita nak tahu method. Okey. Nampak tak kita buat troubleshoot tanpa menggunakan wiring diagram. So ada kalanya ada setengah kereta kita tak ada wiring diagram. So kita kena guna akal dan fikiran kita. So dari mana sistem dia akan jalan? First check compressor dia. Ah, first kita check sistem dulu. Macam biasalah. Mana-mana kereta kita check compressor boleh jalan ke tak? Ya ni pada hybrid dia ada. So, tak. Okey. Benda ni fan controller dan fan resistor ni sebenarnya semua kereta ada. Cuma bentuk berbeza-beza. Perasan tak kalau Wira 1.6 dia bentuk petak. Ah, dia ni dia bentuk petak, dia ada macam jaring. Lepas tu ada nampak macam coil kat dalam. Okey. Kalau Toyota model lama, dia akan ada dua wayar yang ke sini. Petak. Dia ada berapa ohm dia akan tulis. Okey, so benda ni bukan kereta-kereta hybrid saja, semua kereta ada. Kebiasaannya benda ni akan ada pada kereta yang jalan fan 2 speed. Ada speed kan. Ah, ada speed, ada low speed, high speed. Ataupun dia ada dua cara nak jalan high speed, low speed fan. Dia pakai dua relay. Kalau dia pakai dua relay, maknanya fan ada tiga wayar. Dua input, satu output. Dua input maknanya dua 12 volt. Satu low speed, satu high speed, satu ground. Okey, biasanya lah. Kalau satu fan tu dua wayar saja. Macam blower, dia dua wayar saja. So benda ni akan control. Benda ni sama macam blower. Kan kita lower speed kan? Kita set satu, dia slow. Dua, laju sikit. Tiga, hampir sama laju dengan empat. Empat is direct. So, kalau kata blower rosak, letak dekat nombor empat, automatik dia akan kalau running, tapi satu, tiga tak running. Maknanya ni rosak. Resistor dia rosak. So, empat direct. Empat direct. Ha, so, sama je cara dia. Basic dia sama. So, nampak? Kita tanpa gunakan wiring diagram, kita guna akal dan logik fikiran kita. Benda simple. Dia buka tu. Okay, start. Dia tak buka. Tak buka. Biasanya kalau benda ni rosak lah. Dia kata benda ni rosak kan. Antara fan tak ada speed control. Fan jalan satu speed saja. Okay, jalan satu speed saja. Okay. Kedua, kita boleh check guna scanner. Kita boleh check fan status. Speed satu, speed dua. Kita boleh check kat situ. Ataupun kita boleh buat macam ni. Dalam kita masuk scanner. Okay, kita boleh buat actuation test. Kita boleh on dan off kan fan. So kita boleh on low speed. Dengar low tak? Lepas tu pop on high, dia akan kuat. So kalau kata kita on low tak jalan, high jalan. Apa maksudnya? Mungkin ni rosak. Sebab fan jalan. Lepas tu kita direct fan jalan. Tapi high speed hilang. Low speed ada. Ataupun low speed hilang, high speed ada. Ah, so kemungkinan besar benda ni. Tapi yang untuk action test tu, untuk kereta, semua kereta sama? Boleh. Semua kereta sama. Sebab itu waktu event yang kata Toyota tak nak boleh pakai kereta launch kan. Okay, dia macam ni lah senang cerita. Sebenarnya okay, itu di training institute. Tapi di dunia yang nyata, sebenarnya kebanyakan scanner third party macam launch, outel, autoland, X-tool dan segalanya. Sebenarnya kalau scanner-scanner ni yang updated version yang mana kita update sampai ke yang sekarang, dia boleh buat, saya boleh kata 80% dia boleh buat apa yang scanner OEM boleh buat. Dia dah ada fungsi-fungsi tu. Andai kata tak ada, so akan jadi dua. Antara memang manufacturer tak bagi buat test tu, ataupun scanner punya kemampuan tak boleh buat benda tu. Antara dua je. Biasa cara tu lah. Sebab kalau kita ada diagram, kita boleh check guna wiring diagram. Dia ada cara check ohm, resistance, ada cara sebenarnya. Tapi tu kena buka balik manual lah. Tu wajib kena buka balik manual lah. Sebab nak dapatkan full manual Prius, kena cari sebenarnya. Ah, sorry. Full manual. Kalau setakat wiring diagram, kalau Karmin dah ada. Ah, service manual, yes. Okay, so kita buka Karmin balik. Cuba kita tengok fan ni punya circuit diagram. Bila kita tak pakai aircon, engine ni bayar ke free? Ni free. Saya yang bayar punya dekat ni, dekat tab. Single device? Ni kalau bayar, berbayar, boleh pakai dua device. Tapi saya punya subscription lama, so satu device je. Logo ni, dia low speed. Ini motor. Okay, so kita buka cooling fan. Engine hybrid cooling fan. Ini masuk. Ini keluar. Ini masuk. Ada tiga terminal. Ini masuk, ini keluar.
ni keluar ke motor keluar apa? Motor. Masuk. Ini speed ada 3 pin. Ini speed. Ya, high speed, low speed dan universal speed. Ini bukan universal. Bukan universal. Universal dia apa 100%. Okey, dia akan bergantung pada beberapa faktor. Satu, kalau kata kita jalan enjin saja tanpa jalan aircon. Satu speed. Low speed. Low speed. Kalau aircon jalan automatik dia akan jalan speed kedua. Maknanya speed kedua is high speed. Okey, andai kata enjin macam nak overheat. Dia ada kriteria dia. Katalah enjin dalam 80 degree. Maknanya masih boleh diterima. Dia naik sampai 90. Tapi thermostat buka, still enjin tak sejuk. Sebabkan dia ada thermosensor kan. Dia detect. So dia automatik akan run second speed. Dia ada kriteria-kriteria dia. Okay, so kita tengok. Ini diagram dia. Okay, ini diagram dia. So nak tahu macam mana kan? Okay. So nampak tak? Ini adalah benda yang kita... Okay. 5 pin. 3, 2. So 2 ni output pada motor. Betul? So motor lah. So kita tengok kat sini. 3 pin tu. Okay. B plus, B negatif. Biasanya ni biru, hitam. So kita tengok wire kat sana. So kebiasaan memang akan sama lah. Kecuali fan motor pernah tukar dan kemungkinan ada beza. Biru, hitam. Ya, betul. Okay, so biru, hitam. Biru, hitam. Biru, hitam. Nampak? Nampak. Tengok wire fan tu, biru hitam. Saya nampak dah, dia tu L. Dia tu L, tapi dalam Toyota L tu memang biru. So nak tahu benda ni nanti saya ajar cara nak tahu colour dia. Okay, so yang masuk kat dia, tiga wire dia adalah light green, white black dengan black. So black ada supply. Black ada supply. Supply daripada relay tadi. Okay, kita patah balik sikit. Okay, so okay, so ni nampak relay. Ni relay kan? Relay, ni power source. Fuse 30 amp tadi. Fuse 30 amp ke relay. Relay keluar terus masuk ke salah satu pin yang kat sini. Okay, satu adalah ground. So ground ni dia share lah. Dia share. Nampak ada wayar biru ni? Wayar orange ni? Hijau. So nampak? Dia daripada ECM. Engine control module. So tetap ECU akan control. Satu untuk ini untuk speed control. Okay, dekat relay pula biasanya. Okay, nampak? EFI main relay. EFI main relay. Ini untuk activate. Kan nampak kaki kan? So 30, 85. 30 incoming supply. 85 ke ni? 87 sorry. 87 ke sini. Ground satu. Ha. Satu lagi. So yang ni nampak? Untuk on dengan relay, dia guna EFI main relay. EFI main relay masuk ground untuk on-gen sistem. Share common ground. Ah, share common ground. Ground biasanya common. Oh, yang 3 pin pun share ground. Lepas tu relay pun share ground sama. Ah, share ground dia relay dengan ni. Direct terus ni EFI pun share ground samalah. Sepatutnya ialah EFI relay ni kita kena masuk ke EFI relay pula. EFI macam relay mana dia on kan off kan. So sekarang ni, so kalau kau tengok design fan ni, maknanya benda ni sentiasa on. Benda ni sentiasa on. Maknanya power sentiasa standby kat sini. Yang on dan off kan kipas adalah wayar daripada ni, wayar hijau ni. Daripada ECM. So maknanya benda ni sentiasa hidup. Sentiasa ada api kat dia. Bila ECM kata on, dia kat on. So nampak, tanpa guna wiring diagram, kita dah boleh agak macam mana sistem ni berjalan. Bila guna wiring diagram, kita dapat lebih detail. Kalau nak dapat confirm ni, kalau nak dapat confirm, dia dua antara dua. Okey, yang tu kita kena guna cara yang agak daripada engine. Macam cakap, cara yang agak berbeza sikit. Yang tu kita boleh buat load test. Ataupun kita boleh guna power probe tu. Kita letak dekat zal kat sini lah. Okey, bila kita on dengan kipas guna scanner, tengok dia menyala tak? Berapa volt yang keluar? Ataupun lagi satu cara, boleh letak mentol. Boleh letak mentol kat sini. So mentol tu sebagai load. Sebab kalau putus, kita on kan kipas, dia akan detect fan open. So kita letak lampu tu sebagai load. So kan mentol lampu, tapi disebabkan dia 30 amp, so tinggi, so kita letak load yang besar. So load yang besar mungkin kita letak mentol H4. H4, so kita simulate load. Biar benda ni tahu, okay, ada kipas. Tapi sebenarnya bukan kipas dekat belakang. Kalau 30 amp, saya ingat 1/3 punya tu. Okay, so tu cara dia. So kalau kata sekarang ni, kita nak tahu fan ni berapa amp dia jalan, bagi 3.
30 bagi bagi 3 bagi 10 amp. Macam mana dapat load 10 amp? Guna VIR. Berapa watt punya punya lampu akan dapatkan 10 amp punya load? VIR. Ah, VIR. Ah, sebab P dengan VI lah. Ha. P sama dengan VI pun boleh. Tapi sama dengan IV ah. Kita guna guna sistem yang tu pun boleh. So kita dah dapat. Biasanya kalau guna calculator dia bagi tahu dah. Okey, calculator sekarang kita ambil. Kita ambil. Kita buat satu simulasi. Yang yang ni kira level level kira saya buat kerja. Kadang-kadang kan kita orang tak tak perlu pun pakai pakai kira-kira ni, kita dah dalam otak dah tahu. Okey, bawa battery H4, H7. Dah tahu dah berapa load. Okey. Om slow calculator. Sekarang ni